Terima kasih pada Puan Nur Hayati Paradi penerbit untuk segmen Tadabur. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh para pendengar setia, Radio Ikim, para penonton yang uh, dihormati para tetamu hari yang amat diberkati. Hari Jumaat yang diberkati dan kita berada pada 9 Zulhijjah di mana kita berada pada walayah lin ashar ya hari-hari yang amat-amat diberkati seandainya kalau kita berpuasa dan membanyakkan amal soleh pada 10 hari pertama Zulhijjah ini amat besarlah ganjarannya dan banyak-banyaklah berdoa tuan-tuan, puan-puan sekalian, banyak-banyaklah berdoa uh, sepanjang kita berada dalam hari-hari yang amat mulia ini. Ya, kita tidak mampu untuk berada di tanah suci pada waktu ini. Ya, kita tidak mampu barangkali untuk menyempurnakan rukun Islam yang kelima, tetapi mampu-mampukan diri kita untuk memperbanyakkan amal soleh. Dan di antara amal soleh yang baik adalah membaca surah As-Sajdah. Bahkan Nabi SAW, ya, kita sebut dalam siri yang pertama dahulu, ya, Nabi tidak pernah meninggalkan surah As-Sajdah ini sebelum tidur. Dibaca bersama dengan surah Al-Mulk. Dan setiap hari uh, Jumaat, pada waktu subuh, uh, Nabi akan mengimamkan para sahabat dan membaca surah As-Sajdah dan Al-Insan. Surah As-Sajdah dan surah Al-Insan. Barangkali kerana dalam surah Al-Insan tu ada cerita tentang penciptaan manusia, penciptaan Nabi Adam dan dalam surah As-Sajdah pun ada cerita pasal penciptaan manusia dan kedua-dua surah tu ada cerita pasal kiamat. Jadi hmm. mesti ada sebab Nabi baca pada hari Jumaat, rupa-rupanya ada hadis sahih dalam riwayat Muslim bahawasanya hari yang paling bagus matahari bersinar, Nabi bersabda rupa-rupanya pada hari Jumaat hari penghulu segala hari. Pada hari itulah Adam diciptakan Allah. Patutlah Nabi baca hari Jumaat. Kedua-dua surah ini surah As-Sajdah sebab ada cerita tentang penciptaan manusia yang bermula daripada Nabi Adam. Juga baginda dimasukkan ke syurga pada hari Jumaat. Nabi Adam dikeluarkan daripada syurga. Sebenarnya perkemuliaan walaupun melakukan kesalahan tetapi kerana bertaubat Allah muliakan Nabi Adam. So hari Jumaat juga bagi dia dikeluarkan daripada syurga dan kiamat akan berlaku pada hari Jumaat. Jadi sebab itulah kita dapati uh, surah As-Sajdah banyak berbicara tentang hari kiamat dan apa persiapan kita. Baiklah Puan Yati dan para penonton sekalian. Fokus kita pada ayat yang terakhir. Uh, tiga ayat yang terakhir. Ya, pejam celik-pejam celik dah sampai hujung ni ya, kita. Subhanallah. Betul. Cepat je Ustaz. Jadi di hari yang mulia menjelang Aidul Adha kita menamatkan tadabbur kita ataupun peng, pemahaman kita tentang surah As-Sajdah. Baik fokus kita kepada ayat 28 terlebih dahulu. Wa mata hadzal fathu in kuntum sadiqin dan mereka terus menerus bertanya bila hari kemenangan tu jika engkau semua ni orang yang benar. Ini adalah satu bentuk uh, soalan yang bersifat sindiran. Mereka ini bukan hanya orang-orang kafir di Makkah. Mereka yang akan mempertikai tentang hari kemenangan orang Islam adalah cerita yang bersambung-sambung yang akan berlaku sepanjang masa ponyeti. Orang-orang yang mulut mereka ini mempertikai mana mana kemenangan orang Islam? Mana? ia akan terus menerus berlaku. Orang yang macam perangai seperti orang-orang kafir Quraisy. Jadi ayat ni, ayat 28 ni bukan hanya cerita sejarah. Allah tunjukkan dengan sirah fi'al mudhari' wa yaquluna dan bukannya waqalu. Wa yaquluna ni maksudnya terus menerus akan ada manusia ya yang akan mempertikai tentang yaumul fath ataupun hadal fathu. Iaitulah hari Allah buka kemenangan Fatah ni kan maksudnya buka tuan-tuan So benda tak nampak Jadi nampak Disebabkan terbuka Begitulah juga bantuan Allah Iaitulah kemenangan Akan datang waktu ia di belakang pintu Allah akan jelma ke depan pintu Allah akan keluarkan Jadi mereka mempertikai Sebenarnya ketika surah as sajdah ini diturunkan uh, Puan Yati Kaum muslimin sedang diseksa dipukul di sana sini. Mereka torture, mereka ganyang, mereka sepak, mereka terajang sambil berkata, "Mata hadal fatah. Mata hadal fatah in kuntum sadiqin." Mana? Mana hari kemenangan tu? Yang kononnya Islam akan menang, Rasulullah akan menjadi penguasa. Mana mana mana. Mereka pertikai, mereka sindi, habis-habisan mati-mati. Memang pun orang-orang Islam pada waktu itu tidak boleh untuk berkata apa-apa melainkan mereka percaya apa yang disebut tentang hari kemenangan akan menjadi realiti. Jadi ayat 28 ni ya yeah, uh, dan ayat 29 izinkan saya bacakan ayat 29 and then baru kita kongsikan pada anda pengajaran yang berakronim itu. Perhatikan jawapan yang Allah didik Nabi untuk jawab kena jawab apa yang disebut ni. Kau kena jawab. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم Katakanlah kepada mereka Pada hari kemenangan itu tiba Tiada berguna lagi orang-orang kafir Keimanan mereka pada waktu itu Baru nak beriman pada waktu itu Tiada lagi manfaat Dan mereka tidak akan diberikan penangguhan mereka tidak akan diberikan kehidupan yang kedua. Mereka tak akan dikurniakan masa yang baru untuk beramal. Mereka tak akan diberikan kesempatan untuk beramal, untuk memilih ketaatan. Baik, nombor satu kita nak belajar daripada dua ayat ini adalah bila kita nak tanya soalan, ya, bila kita nak tanya soalan, tolong tanya soalan yang membangunkan iman, membangunkan fikir. Ini S. Sebab kita jangan jadi macam perangai orang-orang tertentu di mana mereka bertanya soalan. Bukan nakkan pencerahan, bukan nak dengar kebenaran tapi lebih nak perli cikgu mengajar. Soalan yang sengaja direka untuk menunjukkan penentangan. Untuk bersikap biadab. Kepada Nabi SAW wa yaquluna ni maksudnya mereka sengaja tanya soalan untuk mempertikai hari kebangkitan. Mana-mana. Kalau benar Allah nak musnahkan kami, Allah nak azab kami, bawa mari hujan daripada langit yang membawa batu-batu. Allahumma in kana huwal haqq min 'indik fa amtir 'alaina hijaratan minas sama' aw itina bi'adab. Jadi sangat celupa mulut orang-orang ini. Mereka kononnya bertanya soalan, tapi sebenarnya mereka sedang kempen untuk melemahkan iman para sahabat In kuntum. Kuntum di situ merujuk kepada mereka para sahabat yang sedang ditangkap dan diseksa oleh orang-orang kafir Quraisy waktu tu. Jadi kita ni bila tanya soalan, kita kena perhatikan soalan ni nak sindi uh, guru atau apa. Na'udzubillah daripada sindi menyindi. Tanyalah soalan yang boleh membangunkan iman. Tengok ya orang-orang kafir. Mereka patut tanya apa persiapan kami menghadapi hari kiamat? Soalannya adalah bagaimana kami nak menjadi orang yang menang pada hari kiamat? Bagaimana? Tapi soalan dia punyeti adalah bila hari kiamat? Bila hari kiamat? Bagi tahu. Dia seumpama pelajar nakal, cikgu sengaja tak nak bagi tahu tarikh exam. Tetapi dia asyik duk tanya duk provoke cikgu, bila-bila hari exam? Bila tarikh exam? Ah takutlah tu nak buat exam tu. Yang tu tak nak sebut tarikh exam padahal pelajar yang bijaksana dia takkan sibuk bertanya bila tarikh exam. Dia akan tanya apa persiapan saya patut buat cikgu untuk menang pada hari exam. Nah, itu baru Minta bijak. Hin. Minta hint. Minta hint soalan. Bermaksud. Ah itu baru bijak sana. Ya, yeah? jadi itu nombor satu S. Inna wa inna ilaihi raji'un ya. Lain tak berapa. <laughs> okay, okay. minta maaf tuan-tuan, minta maaf tuan-tuan. Sini kan saya sama macam saya ni duduk kat Mekah pula ya. masya <laughs> amin. Okey, yang kedua, selepas kita yang kedua tuan-tuan, ya huruf Rasulullah dididik kul. Kul kat situ ayat 29 tu maknanya Rasulullah dididik untuk urus perhatian masyarakat ataupun murid yang bertanya pada isu yang lebih utama. Nabi dididik tentang kamu ni tak patut tahu tentang bila tarikh hari kiamat. Itu bukan isu besar. Kalau kamu tahu pun tarikh tu, kamu buat persiapan apa? Isu yang lebih besar bukan tarikh. Soalan yang sepatutnya bukan mata. Soalan yang sepatutnya adalah bagaimana saya nak kena persiapkan diri? Itu isu yang lebih utama. Jadi Rasulullah dididik untuk urus perhatian masyarakat kepada isu yang lebih penting. Isu yang lebih penting. Iaitulah hari itu bila berlaku. Orang kafir kalau nak beriman memang tak ada manfaat. Subhanallah. Jawapan Nabi short and precise. Nabi didik yang bertanya ni, yang sebenarnya orang-orang kafir ni, jangan tanya bila. Itu bukan isu. Isunya, mari saya beritahu, kalau waktu Tu, tu nanti baru nak beriman tak ada manfaat merayu-rayu menangis-nangis dengan air mata Rabbana abusarna wa sami'na farji'na sudah tak ada manfaat itu isu dia iman jangan ditangguh-tangguh taubat jangan dilengah-lengah itu isu yang lebih utama, lah perangai kamu tu, perangai kamu yang suka menangguh-nangguhkan taubat buat maksiat tetapi lupa nak segerakan taubat dalam bab maksiat tahu pula nak segerakan tetapi dalam bab taubat, pandai pula menangguh-nangguhkan. Kamu tahu kat mana mati tu bila? Jadi, kita ni dididik oleh Allah untuk jawab soalan ni dengan memerhatikan siapa yang tanya soalan tu. Jangan jawab soalan hanya dengan soalan je. Ya, kalau kalau Nabi hanya dengar soalan, jawapan Nabi wallahu alam. Mata hadal fath. Bila hari kiamat tu, bila hari yang kamu kata kamu akan menang ke atas kami tu? Maka kalaulah Nabi berpandukan soalan, tak tengok audience, tengok soalan je, maka jawapan Nabi, Wallahu alam, saya tak tahu bila tarikhnya. Tapi Allah didik, kau kena jawab soalan ni. Tetapi dengan distraction, kena alih perhatian diorang daripada isu teknikal, isu yang tak berapa penting kepada isu lebih utama. Iaitulah hari itu, kalau baru nak beriman, iman tak ada manfaat. Dan hari itu nanti, Allah tak bagi perhatian pun pada orang yang tidak bawa iman di hari kiamat ni dia tak masuk lubang kubur dengan iman. Dia tak akan dipandang pun oleh Allah. Itu isu yang lebih utama. Contoh lain ya, dalam surah al-kahfi kita baca hari ni hari Jumaat kita baca surah al-kahfi. Allah didik Nabi untuk jawab soalan Yahudi dengan penuh bijaksana. Mereka mungkin tanya berapa orang ahli pemuda-pemuda al-kahfi? Mereka duduk sibuk, duduk tanya soalan yang tak penting. Berapa orang, berapa orang. Kita nak debatkan, kita nak bahaskan. Lalu Nabi diperintahkan untuk jawab, Qurrabbi a'lamu bi'addatihim. Ma ya'lamuhum illa qalil. Jawab macam Rasulullah bila ditanya. oleh Murid-murid nakal ni. Allah lebih tahu berapa jumlah diorang. Selesai masalah. Selesai masalah. Berapa jumlah diorang, Allah lebih tahu. Yang penting, ya, apakah aku ada sikap pemuda-pemuda Al-Kahfi? Sama juga dengan cerita Zulkarnain. Wa yas'alunaka 'an Orang Zulkarnain. Orang-orang kafir tanya Nabi, "Kau tahu apa pasal Zulkarnain?" Terangkan tentang nama sebenar beliau. Dia duduk pada zaman mana? Dia kuasai negara mana? Tiba-tiba Allah didik Nabi kena jawab pendek-pendek aja. -pendek Qul sa'atlu 'alaikum min hidzikra min hudzikra. Kau jawab Zulkarnain ini dengan pendek sahaja. Kau cerita tentang Zulkarnain. Dia penguasa yang hebat. Tetapi tetap tunduk pada Allah inna makkanna lahu fil ar. jadi jawapan tu memang kena betul-betul sentap Rasulullah tidak dididik untuk jawab dia ni hidup pada zaman sekian namun sebenarnya beliau sekian itu jawapan yang tidak akan membawa murid kepada isu yang lebih besar lalu nabi jawab dengan cara yang membangunkan iman dia ni penguasa yang hebat pemerintahannya tetapi dia tetap memperhambakan diri pada Allah. Maksudnya apa? Dia punya kuasa lebih besar daripada korang tahu tak? Wahai Quraisy. Tetapi dia tetap merendah diri dan korang tidak mahu merendah diri pada Tuhan. Apa punya perangailah lah macam ni Quraisy. Seolah-olahnya jawapan itu diolah untuk sentap. Maksud saya untuk menyentuh kalbu yang bertanya. Jangan terlalu sibuk dengan banyak maklumat. Tak semua maklumat ni bagus sangat. Sibukkan diri dengan maklumat yang memberikan kita peringatan. Itu you. Kemudian yang ketiga huruf J. Kita belajar ya. Nabi dididik untuk jangan biar emosimu dikawal oleh orang kafir. Jangan. Orang kafir serang sikit dengan sindi, kamu pun jawab dengan sindi. Orang kafir menggunakan perkataan celupa, kamu pun guna kaedah celupa. Jangan. Sebab itu Rasulullah disebutkan, di, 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 diperintahkan dalam ayat terakhir. Saya bacakan ayat terakhir untuk anda. Ayat penting untuk para pendakwah pegang betul-betul. Fa'arid anhum wa antazir innahum muntazirun. Berpalinglah kamu daripada mereka. Ramai kita memahami berpaling ini maksudnya putus asa. Dah dah tak nak dah, tak nak dah mengadap murid-murid nakal ni. Nak keluarlah daripada sekolah lain, nak pindah sekolah lain. Dah tawah hatilah nak cakap dengan dia orang ni. Saya dah merajuk dah. Hmm, tak boleh dah diorang ni. Eh, bukan itu. Fa'a'arid anhum bukan bermaksud berpaling secara fizikal. Dia bermaksud berpaling dengan erti kata jangan terasa hati. Teruskan perjuangan. Jangan makan hati. Jangan buat. Jangan tunjuk kamu kecewa dengan diorang. Jangan tunjuk pada mereka kamu sedih dengan perkataan diorang. Jangan. Allah nak nabi kekal tunjukkan kekuatan. Allah nak nabi a'rid. Nabi macam tak terasa apa-apa. Seolah-olah nothing happen. Allah nak nabi tunjukkan kesan orang baca Quran. Dia mendapat kekuatan luar biasa daripada Tuhan. Dan segala maki hamun itu hanyalah makanan untuk dia lebih kuat maju ke depan subhanallah sebenarnya orang-orang kafir ini kekadangnya dia serang bertubi-tubi dia provokasi sebab dia nak tengok kita ni jadi kita ni jadi ganas puan Yati. dia game kita untuk kita jadi ganas untuk kita jadi ekstrim dia seksu habis-habisan para sahabat dengan harapan para sahabat akan jadi brutal, jadi agresif, akan mula melawan dan menumpahkan darah sampai serang orang-orang kafir lalu dapatlah dijadikan modal. anilah inilah di Islam. Dia melahirkan ekstremis. Dia melahirkan modal sama je ustaz kan dari dulu sampai sekarang? Sampai sekarang. Mm -mm, modal Modus sama. Modus operandi sama sahaja. Sebab tu kita ni bila nak respon isu kena respon dengan ilmu bukan dengan emosi. Kalau respon dengan emosi, kita macam menari mengikut rentak lawan. Orang serang kita pun bangkit, orang tak serang kita malas. Kita senyap. Jadi Rasulullah dididik, ya. Dan Rasulullah didik para sahabat jangan angkat senjata. Jangan lawan mereka dengan apa-apa. Tunjukkan Islam ini melahirkan jiwa yang merdeka. Tunjukkan Islam melahirkan jiwa a'rid. Kita tak terkesan pun dengan apa yang awak kata. Awak katalah apa-apa pun. Saya akan hidup dengan tenang dan damai. Hidup saya dengan kalam Tuhan. Bukan dengan kalam awak-awak semua ni. Yang memang suka sangat mencaci memaki. Saya akan tunjukkan pada seluruh dunia. Islam mengajar kita semua bertenang. Kita tidak cepat uh, terasa hati. Sebab terasa hati ini adalah gambaran jiwa yang lemah. Jadi Quran sentiasa menguatkan kami. Subhanallah. Jadi inilah yang ketiga. Manakala yang keempat. Yang keempat. Kita nak belajar yang keempat huruf U. Rasulullah dididik agar ulas perkara dalam bidang. Jangan ulas benda yang bukan dalam bidang. Okey. Orang kafir tanya, bila tarikh kamu akan menang? Bagi tahu le, explain to us. Oh nak menang ya Syekh uh, Rasulullah ni duk bagi tahu para sahabat yang kena seksa ni, insya-Allah kita akan menang. insya akan menang. Sabaran ya ala yasir fa inna mau'idakumul jannah. Bersabarlah kau akan menang di syurga nanti orang-orang kafir akan kalah. Mana-mana? Mana tarikhnya? Ini adalah soalan tentang tarikh. Rasulullah bukan bidang dia. Baginda tidak diberitahu tentang bila kiamat. Tetapi apa dalam bidang Nabi adalah apa akan berlaku pada orang beriman? Apa akan berlaku pada orang kafir pada hari kiamat? Itu je bidang Nabi. So kita beritahu apa dalam bidang kita. Jangan bercakap di luar daripada bidang kita. Bimbang kita bercakap tanpa ilmu. Apatah lagi perkara-perkara ghaibiyat -perkara tuan-tuan. Tarikh kiamat ni benda ghaib. Jangan duk tunjuk sangat kononnya kita tahu bila kiamat akan berlaku. Ada orang pernah kata 2012. Dan sekarang ni ada orang kata macam-macam tarikh. Jangan masuk wilayah Tuhan. Tuhan yang tahu benda ghaib. Tugas kamu hanya buat bekalan. Akhir sekali, ya saudara-saudari, tuan-tuan, para tetamu Jumaat, dan barangkali juga yang sedang menonton Tetamu-tetamu kita for Rahman di Tanah Suci Ya Huruf D Mengajar kita Depani hari akhirat Dengan amal soleh okay, Puan Yati mungkin pernah dengar istilah Mendepani cabaran Bukan sekadar menghadapi cabaran ha, biasalah, oh, betul. Oh, kan Ucapan-ucapan motivasi kan Kita ni kena mendepani cabaran Bukan menghadapi cabaran Sebab Apa beza dia Puan Yati Bezanya adalah menghadapi ni menyebabkan kita terkejut. Alamak, ada cabaran lah. Alamak, kita pun alamak lah. <laughs> Tetapi mendepani, kita telah letak cabaran tu kat depan kita lebih awal sebelum ia muncul. So that's why kita akan prepare. Kita akan bersiap sedia. Jadi Allah Ta'ala mahu orang-orang mukmin jangan jadi orang yang yang sekadar menunggu dan tidak berbuat apa-apa untuk hari kemenangan. Sebab setengah orang, setengah orang, dia menunggu Imam Mahdi turun. Dia tunggu Nabi Isa turun. Dia tak buat apa-apa. Sedangkan Allah Ta'ala perintahkan kepada kita agar melakukan jihad dan amal salih sebanyak mungkin Baiki umat Islam, kualiti orang Islam, daripada keluarga sampailah kepada jiran dan taman perumahan, dan sampailah pada negeri kita, negara kita, barulah seluruh umat Islam. Do something dulu pada kaum muslimin. Kamu main peranan dulu, baru Allah turunkan bantuan. Tetapi segelintir kita ni ada sikap menunggu sahaja dan tidak berlaku apa-apa. Sebab itu menarik ayat terakhir ni, fa'irid 'anhum wa intazir wahai Rasulullah tunggu tetapi tunggu Rasulullah bukan tunggu goyang kaki tunggu Rasulullah dengan strategi innahum muntazirun mereka pun tunggu Rasulullah pun tunggu tetapi betapa beza jauhnya Rasulullah cara menunggu kemenangan dengan cara kita menunggu kemenangan sebab tu selepas sahaja surah surah Asjadah habis kita didatangkan dengan cerita perang cerita perang. Surah apa tuan-tuan? Selepas surah As-Sajdah, Al surah Al-Ahzab. Subhanallah. Nabi sangat sibuk menggali parit. Ini strategi nak menang. Ini tidak duk goyang kaki, kedai kopi, tunggu kemenangan datang. Mana boleh. Itu bukan sunnah kemenangan. Bahkan musim haji. Musim haji adalah cara Allah nak bina kekuatan umat Islam. Sampai ke satu tahap daripada musim haji di Masjidil Haram lah. Umat Islam dapat menawan Masjidil Aqsa. Quran memang ada beritahu. Kekuatan musim haji ini akan mudah-mudahan sampai ke satu tahap umat Islam dapat ada kekuatan ekonomi dan jihad hingga gabungan orang-orang Islam itu dapat membebaskan Masjid Al-Aqsa. Barakallah fikum. Mudah-mudahan banyak manfaat kita dapat dalam 9 ke 10 siri. Siapa dah lupa dah. Surah Asyad Yang 9 Alhamdulillah Masya Allah. Terima kasih banyak Ustaz Masya Allah Dia satu persatu Macam Ustaz kata awal dulu lah Kita akan satu persatu Menditakan setiap ayat tu Ya Alhamdulillah Hari ni saya dapatkan hmm. Konklusinya Masya Allah Tapi betul Ustaz kan Bila kita kata ujian tu Memang datang Dan kita kena Macam mana pun Kita kena uh, Tahu Allah itu ada caranya Macam mana nak nak Berikan kita kekuatan tersebut Diberikan kita surah Asyad ni Untuk kita kuat Dan Terlalu. melihat masa hadapan Dengan lebih Lebih Positif lagi lah insyaAllah Ustaz. Ustaz kita hujung-hujung ni Ustaz sedikit kesimpulan yang boleh kita berikan untuk surah Asajdah as ayat 38 hingga 30 ini Ustaz. 28 hingga 30. sebagai kesimpulan daripada tiga ayat terakhir ini kita mesti menjadi orang yang optimis. Ada wawasan. Allah mendidik kita jangan jadi orang yang jiwa kerdil, jiwanya kecil, hidupnya tak ada wawasan. Maka tiga ayat terakhir ini mendidik para sahabat, yakinlah kemenangan itu akan datang. Yakinlah kekalahan akan menimpa mereka dalam masa yang terdekat. Tanpa wawasan, tanpa mimpi, ya, tanpa angan-angan ini, kita boleh jadi lemah di tengah-tengah jalan. Apatah lagi ada dinding, ada lubang, ada parit yang menyebabkan pergerakan kita terbatas. Jadi surah-surah seperti As-Sajadah memang selalu memberikan pada kita wawasan. Umpama Nabi Yusuf yang dikurniakan mimpi. Jadi hiduplah dengan wawasan, dan bekerja kuat untuk capai wawasan insyaallah. Insyaallah motivasi terbaik. Allah kan ada. Ha apa-apa pun Allah hmm. kan ada. Masya-Allah. Terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian pada hari ini. Sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaallah ustaz. Assalamualaikum insya Allah. ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.